Tabika Kemas telah melalui pelbagai transformasi sejak diwujudkan 46 tahun lalu, kini berada di tahap yang membanggakan apabila standing dengan tabika-tabika swasta lain di negara ini. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pelbagai transformasi dilakukan sama ada dari segi infrastruktur, modal penganjuran dan tenaga pengajar bagi memperkasakan pendidikan prasekolah di tabika berkenaan. Usaha berterusan kerajaan itu berjaya memberikan pendidikan prasekolah terbaik sehinggalah tabika berkenaan dinobatkan sebagai jenama prasekolah terbaik dalam Anugerah Malaysia Trusted Brand 2017 bersama dua lagi tabika swasta iaitu Smart Readers dan QDs. Apabila tabika kemas bayarannya hanya RM10, itu dianggap sebagai tidak berkualiti. Bayar RM10 kerana kerajaan membelanjakan 700 juta setahun untuk perbelanjaan tabika kemas. 100 juta untuk makanan sahaja. Jadi kita murah kerana disubsidi sepenuhnya oleh kerajaan. Beliau berkata demikian selepas majlis sambutan Hari Kebangsaan Tabika Kemas dan Hari Potensi Kemas Parlimen Bera di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Bera di Pahang.